Hai, selamat datang back to my channel Mimi Chef. Hai, saya nak buat creamy samyang carbonara. First, masukkan secawan setengah susu segar. Masukkan ramen carbonara. Alihkan pencah dia dulu. Masak dengan perlahan. Lepas ramen sudah cair, anda boleh masukkan sos samyang dengan serbuk carbonara. Kacau hingga tercampur. Selepas sudah tercampur rata, masukkan 2 keping cheese cheddar. Dan selamat mencuba creamy carbonara. Bye, subscribe.